Nah, ini adalah satu pertunjukan. Oke, hari ini memang ramai nih tuan-tuan dan puan-puan. Mai tak mai mahani kuki tau. Nah, ni ramai. Ni Tuan Haji pun mai datang dengan family dah. Oh, ni. Depan ni ramai ni. Ni abang kata kita. Oh. Ni kita naik bas lah. Ni abang kata kita ni. Ha. Ada treba lagi. Okey. Ini datang ramai ni. Kalau nak keluar boleh naik bas. Okey. Okey. Cantik sekali ini. Okey, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini banyak ramai hari ini. Jadi di sini kita boleh berkongsi sebagai usahawan-usahawan yang ingin mengembangkan usaha-usahanya, boleh datang dan berkongsi pengalaman. Oke, di sini ada drone. Ini drone, jualan-jualan drone di sini untuk spray, di mana pertanian sekarang adalah satu perniagaan, dan perniagaan bukan hanya dibidangi oleh para petani saja. Ini semua harus bergerak bersama-sama untuk menjadi peniaga di dalam industri pertanian ini. Kita sebut industri pertanian. Oke, ini kita dia akan show demo ya, daripada oke. Ini adalah spray, drone spray ya. Daripada Marti. Oke. Okay. Ramai di sini yang datang. Oke. Okay. Oke, okay, kita akan meminta penjelasan. Maksudnya di sini drone tidak dijual. Kemarin kita tak jual lagi drone. Oke. Okay. Siapa yang berminat untuk jadi drone pilot. Oh. Kita mencari siapalah yang tak sama ada muda ke tua. Untuk drone lesen tadi di area mana-mana itu, dia sekarang kena ada lesen ya? Dia bergantung. Sekarang ni kalau di Malaysia ada tempat yang tak boleh pakai drone. Contohnya di Putrajaya. Di Putrajaya kalau pakai drone memang kena tembak dengan skop penembak drone polis. Akan ditembak. Dia perlu ada lesen lah. Oh. Lagi-lagi kalau dia sekarang ni yang berskala besar ni memang kena ada. Jadi YouTuber-YouTuber macam kita sekarang susah lah ya. Susah. Kalau di stadium tu pun kamu tak boleh buat drone. Memang sekarang ni drone pun dah dikira kena ada lesen juga. Ya. Okey. Terima kasih. Jadi di sini siapa yang nak belajar untuk jadi pemandu drone? Boleh. Okey. Kita fokuskan pertanian. Okey. Daripada Mardi ya. Mardi Corporation. Okey. Terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum. Thank you.
sini. Jom, kita jalan lagi. Mau tak kata seperti ini ya? Oh, oke. Okay. Ismahan 2022. Ini kamera depan ya? Iya, iya. Jadi sekarang kita pun sudah berjalan semua di area-area sini. Kita sudah akan mengakhiri video kita. Jadi jangan lupa untuk teman-teman yang baru jumpa dengan RS Channel, boleh terus lihat dan menonton channel beliau untuk kita sama-sama menyokong channel pemula ya, RS Channel ya. Saya pun baru tahu hari ini. Oke, kita sudah sampai di pintu keluar. Kita akan mencari makan ya. Seperti ini orang mangat, petangnya sudah lesu. Bismillahirrahmanirrahim. Kita cari makan di mana ya? Tahu, sebelah mana ada makanan ini? Ada di sana banyak makanan. Mungkin di bawah. Ya. Hari ini yang datang memang ramai. Kopi satu. Jualan-jualan yang rantak di sini. Oke, selepas ini kita nak pergi mana? Hai, dari mana nih, Dek? Dari mana? Dari mana? Dari rumah. Dari rumah. Oh, takut kamera ya? Aku dari rumah. Oke. Jadi banyak orang Malaysia itu takut kamera. Ini ramai sekali ini. Yang saya suka dari GoPro nih, suara jauh macam ini. Ya, tangkap dong. Ini kalau GoPro tak payah edit. Enggak, kita serang langsung. Ah, apa lu tak? Kapan lah? Alah, CR yang berat dulu. Cuma CR dah sini. Iya kan? CR mungkin cuma CR tapi. Oh, tak apa. Jadi tak masuk kan? Dia akan fokus ini. Lubang ya. Oh, mai petang kue ramai. Hai mai pi maha pi maha pi maha pi maha mai pi maha pi maha pi maha pi maha mai pi maha pi maha pi maha pi maha mai pi maha. Pagi-pagi gila ku dah stres karena nak pi maha. Jualan banyak macam-macam ada, datanglah pi maha. Oh, ni dia Maha 2022. Yang selalu ramai dan gempak ya, ini dia Abang Hizam kita. Memang. Ya, terima kasih karena sudah datang di Maha 2022. Jangan malu, jangan segan. Maipi maha pi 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 maha maipi maha pi maha pi maha pi maha maipi maha. Datang di Maha macam-macam ada. Oh, ni macam-macam ada sungguhlah. Ha. Oh, ramai ni. Petang kau ramai, kau ramai, kau ramai. Mai pi maha pi maha pi maha pi maha mai pi maha pi maha pi maha pi maha mai pi maha pi maha pi maha pi maha pi maha. Wah, ni ramai ya. Kita nak cari makan ni di mana ni? Oke, tuan-tuan dan puan-puan, selamat datang di Maha 2022. Dari mana nih? Dari mana? Alostak, Bang. Loh, orang Alostak mai sini, oi. Yang dekat tak sampai sini lagi. Ha, nih. Orang Alostak ni mana-mana mesti mai lah. Oh, ni ramai sekali. Gempak gila ya. Nih. Oh, ni dari mana nih Abang Kacak nih? Dari Kedah. Dari Kedah. Oi, orang utara sampai dah. Tuh, Pulun, Bang. Ha, Pulun orang Kedah. Orang Kedah Pulun. Oh, mai petang kuih ramai noh. Ha, jangan malu, jangan segan, Bang. Okey, Bang. Selamat datang di Maha 2022. Maha. Okey. Ya, macam mana datang di Maha seronok? Ah, selamat datang di Maha 2022. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Ah, bila datang di Maha ni macam-macam ada. Ha, ni seronok ni. Muka seronok-seronok nih. Hai, dari mana nih Kacak nih? Daripada Kuala Lumpur. Oke, terima kasih. Mu King Wei, King. Oke, tuan ya, tuan. Ha, nih mereka seronok nih. Dari Sarawak ya. Wah, Sarawak pun datang sini. Hoi, jauh nih. Nak bermalam berapa malam di sini? 16
hari. 16 hari. Woi, setengah bulan nih. Tuduh nih. Ini ya. Sekonok ya. Oke. Okay. Ah, nih beri laluan ini. Ini spesial nih. Oh, oke. Okay. Ini dah. Udah malam, kita pernah cari makan. Gimana kita nak cari makan ya? Ini. Di sini, kita tak masuk sini tadi. Oh, ramai gila di sini ya. Di sini, kita masuk dari sini saja. Oh, oke. Okay. Assalamualaikum nih, jualan es nih, gempak nih. Itu dia, saya nak beli es nih. Beli satu nih, untuk saya. Oke, okay, Kak, saya nak beli dua. Berapa dua ya? Berato ya? Oh, berato dari belakang. Berato dari belakang. Kita pesong kiri dah, tak boleh. Oh, wow, berato ni yang beli ni. My B Maha dari mana ni? Syah Alam, My B Maha no. Ha, selalu datang sini agaknya ni, ramai ni. Gempak-gempak ni no. Oh, ini depan berato ni. Oh, sampai sana hujung ni untuk beli minuman ni. Dari Selangor ni. Okey, kita jalan lagi di sini. My P Maha, P Maha, P Maha, P Maha. Hey, jangan takut, jangan takut, jangan takut ya. Okey, kita di sini tengok lagi ni. Minuman apa ni yang kita belum beli ni ya? Jangan takut. Bercakap kenal terus. Tiang. Takut apa? Oke, okay, saya nak beli makanan minuman. Di sini tak ada tempat yang duduk, makan, tak ada ya. Makan tak ada. Di duduk yang duduk selesa itu tak ada ya. Semua dibungkus ya. Oh, ramai. Oh, ramai, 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 ramai. Oke. Okay. Mat kilau. Ah. Ya. Terima kasih. Terima okay, kasih. Oke, ini saya nak order satu nih. Oh, sini ya. Ah, iya, sebelah. Oke. Ini dari Padang mana? Melaka. Melaka. Yeah. Oh, ingat dari Pahang. Ah, pendekar Mat Kilau. Ah, betul. Negeri Hang Tua. Ah. Oh, di Fatimah Product Enterprise. Iya, yeah, betul. Oke. Okay. Ya. Oke. Okay. Wah. Ya. Wah, ini adalah satu pertunjukan. Oh. Oh. Iya. Yeah. Yeah. Daripada Hang Tuah Melaka ya. Ini satu persembahan yang sangat oke, ini dua nih ya. Oke, kita jalan nih. Ini Hang Jebat. Oke, okay, sekarang kita sudah sampai di satu pot ya, untuk buah kelapa ya. Hiburkan dengan lagu Hindi-Hindi. Ah, ini yang comel-comel hotel pun ada. Ah, oke. Okay.
Dari Melaka ya. Ah ini. Kota bersejarah nih. Ah ini. Kalau mat kilau pun tak boleh buat macam ni tau. Oke, terima kasih. Sudah datang di Maha 2022. Ah, mai Maha, mai Maha, mai Maha. Ah, mai Maha, mai Maha. Oke, mai di Fatimah Produk Kelapa Lampung. Oh, ini kiranya yang ini ayah tuan. Oh, itu pakcik. Pakcik ya. Oh, ini dari Malaka kan. Ramai hari ini yang datang. Mai Maha, mai Maha. Oh, ramai tuan-tuan dan puan-puan, sila datang dan sila singgah untuk membeli di Fatimah Produk Kelapa Lambung nih. Kalau nak tahu Kelapa Lambung lagu mana? Nah, tengok nih abang nih kita nih. Ada kreativiti yang unik sekali nih. Peniaga-peniaga di Maha 2022 nih. Memang jarang ada. Ini Chris dah disarung. Tuh. Ini dia salah satu tarikan yang sangat hebat daripada Fatimah Produk Kelapa Lambung. Yeah. Ini dia satu pertunjukan yang begitu hebat daripada pendekar Mat Kilau. Ini dia. Oke, terima kasih. Sudah malam, nanti kita keluar di sampai di sana, kita carilah awak on sampai tepi sana, baru on Grab lah. Kita jalan kaki sampai tepi hospital sana. Kadang-kadang ada itu tempat-tempat nih. Oke, tuan-tuan dan puan-puan, selamat datang di Maha 2022. Pada tahun ini memang gempak best dah. Kalau tak datang rugi, macam-macam ada. Ini dari Alostak, dari Terengganu, dari Klate. Semua orang berkumpul di sini untuk datang di Maha 2022. Jangan malu, jangan segan. Kita akan berjumpa lagi sampai di 10 hari bulan, 14 hari bulan ya. Jadi di sini ada 14 hari dah. Lama lagi. Kalau tuan-tuan dan puan-puan tak mai sini lagi, dok rumah lagi, jangan lena. Mai tengok video ni, esok mai datang sini lah. Jangan malu, jangan segan. Oh, ramai ni. Kue petang-petang kue ramai, Pak Hang. Hei, rugi tak mai, Pak Hang. Hei, comel-comel ni. Oh, ramai ni. Oh, Hang Pak tak mai tak tahu, no. Ni beratuk ni. Tuh dia. Oh. Bogato ni ramai. Hang mai maha, mai maha, mai maha, mai maha, hang mai maha, mai maha, mai maha, hang mai maha. Pagi-pagi buta dah sempat kereta kena nak pi maha. Wah, sekarang ni. Oh, ni. Dah berduyun-duyun datang di Maha 2022 untuk memberikan suasana yang gembira, yang riang kepada semua yang hadir pada hari ini. Saya sampaikan terima kasih. Semoga kedatangan tuan-tuan dan puan-puan menjadikan satu lagi semangat untuk Malaysia maju ke depan. Ha, ni ramai ni. Wah, ini daripada mana ni ramai ni? Dari mana ni? Dari sini. Dari sini kena ke sana. Ini ni. Oh, ni pengunjung-pengunjung di Maha 2022 ni. Ni rombongan menaik ni. Oh, ramai. Tuan-tuan dan puan-puan tak main rugi tau. Ramai ni.
Rancak nih, rancak. Pulun Pak Hang. Thank you.